Why you always in the mood? Fuck around like I'm brand new. Good job. Hi, Bob. Cepat dah. Jumpa dah hari ni. Kau tak ini. Kau tak ini. Tembak ah. Okey lah. Oi, kena kau weh. Oi, pernah je. Mabuk tu dah. Ah, tak ada. Mantap. A few moments later. Kepala dia. Ay tanggi nang si Optimus Prime. Wah. Oi na. Amai gawe ya benai. Oi ay. Oi, pa bodoh. Lalu deh. Oi nah. Banyak. Oi nah. Dia tak cakap banyak, dia main cepat. Kenapa kau? Dia napuklah. Oh ya, demo kena ada. Lelaki patut lah kau patut. Oh, kena sorry. Kau weh, kau kena lalu. Kau demo dah dia. Oh, gila. Tepam terus dia. Mamang. Yang mana kau? Tak gila sikit lah. Gila sikit. Boleh. Sapa weh. Ah!
Makando. Makando, itulah kayak ada ni. Ya Allah, eh, siapa tak kena? Tak ada yang boleh mak. Hello, hello. Hello, lu sok ya? Lu sok ya? Lumbombol lah. Huh. Oh, meh. Malah. Enno. Okay, sorry, sorry, yeah. Ah, mamam. Mamam kau, mamam, mamam tu, mamam.